demi kop wan penduk perkemat siap baca toh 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 siap baca toh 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 ngecis pasaran woy. Welcome to Matiang Entertainment Channel. Please share, like, and subscribe, and press the bell icon. You will never miss in any updates. Puro blim pinta. Pika no peswa. Agar no pe di pun pe jangan ta. Uli pe. Non pe da. Pe de da. Kumo pun pe jare na. Non pe da. Tak mau apa di oi bunga na pe di pun. Ayo di ma. Sing du nom du ta ta bunga pe di pun ta. Sepesa lang be sanga ta. Benar. Tap nong su song song yang wai kuno ta. Tu lo semua le rain bro kan. Nam ta semua ta beli pam do rison. Tang yo pen yang tang payar la biang. Sa sia pos ki ski jai. Te ki. Ai ta te la kan ban kan. Ei, kemai. Oh kemai. Tu wan wut te pak ai re bu pla wut wut. Tu wut. Ei, ei. Sap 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 sap. Takah tengah tu pakar wajib rujuk sum. Kalau kata, apa sahaja. Ni mas kau eh ni jadi tak punya teh. Jadi bin pun kau kanui dok teh. Mudah kau nui eh kali. Siem kawan. Ya lek pam risot ayah. Ya. Ni mas kau lek rain teh pun song. Song song yang wai kau nui teh. Kau dah ingat apa? Oh ya ya. Ya lek pam nol risot ya. Ah ni kalau sungut tak kemei. Tawut, tawut. Kang, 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 kuyuh. Syukur dia pro mendon, bisa toh akhirnya. Ya. Tam nol steak mai ya? Ya. Kam ui. Kerja breu teh lah busnel. Tapi kan ya. Ya, ya. ตาตะนุกะนุรุกะเดบรคอยนาดุชนะตอชวะปูปนอูไงปูเนี่ยกะเดลุดบรคอยขับขับสุรกไปกะเดกะอ่องะกันเตซาชูเป้ปุ้ยกะอูมุกะไลเนกุมจิเป้จองะตะกะอีเบี้ยงหีกะละเบี้ยงละเบี้ยงยายายเป้ซาชูชวะยะเลเลเลมาเกียงซาวซาวเดนปอมเดมเดฟตา Sebelum pembeli kan? Ya, ni pe ya. Pasuki. Hai, Mak.
Long-long no me yok hukum mun wan. Pam de kum no na. Klau ki bro. Idang ek kenang bun hek kadi mun yok ai wai. Me pat wan pam suk. Ani kejing elak ki bro mun ta. Bu kata kan bu ong. Bun elat ya kum gini gejak bro te. Ke klau yi ro. Ani ni ni. Kan salut dot khat ki di. Kejing elak ki bro te. Lalang palat. Ah. Ong bit tem yok ra mukum ai no. Tang pulang bu ulah jeng kliam gayung tahun Pam Richard. Ayo di mak. Pam Richard leh. Pam Klaw gibru. Dan liam no kain Klaw loong rom don rata. Ibu duk temu kumai. Beli nang beli bela. Lei te lei kain tang bu. Muda biang bela parte. Di terai. Pui rom tua berang duk tapi Pam kumai kain rom don sedang senayu. Mana le Pam Klaw gibru? Sama chance. Long tuang kan nyamar berapa kali duduk ya pam ini untuk kau. Cubul dawan pam deh ngalah kau ang mialong. Kebiang baik. Biang baik. Kebu yim dan kau temuk mimi. Kau ke pam? Kau pun pam teh. Pam kan? Ayo di mana? Kenal nama kau? Jumlah cubun wan pam deh lah kau keburu mana? Kau. Long muli amta. Bulak sedang dah pendekut iong, bu permendair iong sembulak pam dah pam pendekut dah melong tu bunyi beristiang, bu yoksoid. Yoksoid, ah temu kata orang nak pede, nak li kuatit, kuatit syah. Ah, piok bon, tayok bon tay ai tay cuci sencet. Kitit semua, dia tak, dia kau bucalak entai kan? Tangka deru ikut salak he. Hilai nama. Tebu pi terwahui te. Ngong dadon tak ai lak ai kan jisen chat. Okey. Pa he he. Hilai nama. Ngong atat sia sibet. Ke ke hilai ke. Nak ke. Pe kemai kemai. Tambelin su nanus kemat. Dangalap sasin dengan AFR sendon. FIR tu orang cua kemud kemud FIR pendap perform. Oh FIR kemud kemud tu. Oke ngarum tim ngarum tim. Tangkap perform FIR rom tip ketar ku ayah FIR ibram. Ini jadi edit apa? Para orang mak rupiah. Dah, di siam dia rupiah ke ej. Di berau kan ketara. Ni, kawan mak sehat dulu. Sya. Dengan kawan piang. Ha. Siang kemai, siang. Kawan mak kepak, kawan mak. Hei! Demi kop. Wan penduk perkemat. Wan. Sya. Wan. Makeup Sya. Cisya. Wan, Sya Wan. Nak li, wan sewan wan. Tetap make up bang. Anu sejarah. Nak li apa tu di? Tapi apa nak kenduk perkemat? Mau kenduk perkemat kan? Tahu buat satu di kan? Tahu. Mau kenduk perkemat rak apa di? Tahu. Perkati mah tahu. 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 Boleh bubar. Lu mikir perserang. Dia bungong kenduk perkemat teh. Penwit li ya, Pak. Kawan kawan, lawan pada nduk penyedap. Nyilem no bajan. Ya kawan baikin ya. Kepala tenui. Bang semua penyedap. Bungong kenduk perkemat. Nah, ya kuat edat le, yuk sebit dah. Pelat yang tak kemain, yuk sleep. Ayo, di mana? Ong ke ong kenduk perkhemat dah kenduk pat cak ro ong bukia kis. Nak kemai ya. Nak salak re yo. Karu jebo. Klik nama. Bu.